kerana Allah nak nak perkenankan doanya. Kerana awal-awalnya Allah Ta'ala dah sebutkan sesungguhnya Allah itu maha baik. Tayyib. Yang baik, yang suci, yang ikhlas. Dan Allah tidak terima selain daripada yang baik dan suci dan ikhlas. Daripada hati yang suci, daripada niat yang ikhlas kita melakukan solat empat rakaat dua rakaat ya betul mengikut cara-cara fikih itu betul tetapi adakah diterima Allah Subhanahu Wa ya, Taala dari segi fizikal itu memang sah daripada zahir memang sah tetapi dari segi fizikal dari segi hati dari segi kemakbulan itu adakah Allah Taala terima segala Uh, solat kita dan bacaan kita dan segala yang kita lakukan di dalam solat kerana Allah Taala itu maha baik dan hanya menerima yang baik sahaja ya yeah. dan Allah Subhanahu wa ta'ala pun sebut dalam al-Quran Fa'idha idza sa sa'alaka ibadi anni fa inni qarib Ujibu da'wat dai iza da'an. Fal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Kalaulah hamba-hamba kamu tanyakan tentang aku. Yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Maka katakan aku ini dekat dengan mereka. Fal yastajibu li wal yu'minu bi. Fal yastajimu maknanya istijabah dengan iman. Istijabah falyastajibu wal iman wal yu'minu bi Istijabah maknanya kita kena lakukan apa yang diperintahkan Allah dahulu jauhkan daripada larangan Allah taala dahulu wal yu'minu dan beriman dengan Allah Subhanahu wa taala percaya dengan kewujudan dan kekuatan Allah Subhanahu wa taala la'allahum yarsudun Mudah-mudahan mereka ini dapat hidayah, dapat dapat panduan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi syaratnya adalah untuk kita istijabah dan untuk kita beriman kepada Allah taala, lakukan perintah Allah. Jangan kita mengambil harta orang. Jangan kita makan anak, harta anak-anak yatim. Jangan kita mengambil orang duit-duit orang yang nak pergi haji. Jangan kita mengambil duit-duit orang yang nak pergi umrah. Ya menipu sana, menipu sini, ambil rasuah dan ini kemudian menggunakan duit-duit yang haram ini untuk melakukan ibadah. Menggunakan duit-duit yang haram ini untuk belikan makanan berikan kepada anak-anak. Gunakan duit haram ini untuk berikan pakaian-pakaian untuk keluarga bagaimana Allah taala nak kabulkan doa-doa seperti orang ini mengambil duit-duit yang haram tidak Allah adakah Allah Subhanahu wa taala akan menerima sedangkan dia sedang mengambil harta orang dengan yang dengan yang batil jadi Allah uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan atib mat'amak takun mustajabud du'a Atib mat'amak maksudnya baiki makananmu. Halalkan makananmu. Maka doa kamu akan diperkenankan Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya dari pendapatanmu kenalah daripada yang halal. Pastikan ini daripada yang halal. Pastikan makanan ini tidak ada syubhahnya maka Allah Ta'ala akan perkenankan doa-doa kita. Al-Imam Nawawi Rahimahullah Ta'ala dalam kehidupannya, dia hanya makan daripada masakan ibu bapanya. Kalau tidak ada masakan, tak ada makanan, maka dia akan berpuasa. Sebanyak hari dia akan berpuasa. Kalau ada makanan daripada ibu bapanya, baru dia makan. Kerana dia pasti bahawa yang makanan itu datang daripada tanaman-tanamannya sendiri. Tidak datang daripada pasar, tidak datang daripada orang lain. Dia pasti dia yakin bahawa itu adalah perbuatan dia sendiri dengan tangan dia sendiri ataupun tangan daripada keluarga daripada ibu bapa dia. Maka dia pasti bahawa makanan ini datang daripada sumber yang halal, sumber yang baik. Maka Imam Nawawi doanya sangat mustajab. Ya, sangat bermustajab. Yang Nabi SAW pun makan daripada sumber yang halal. Nabi SAW memakan pun tidak banyak. Kalau kita makan banyak, nanti akan penat. Kalau makan dan kalau penat ngantuk maka kita punya ibadah pun sikit. Kita pun tak lakukan banyak kebaikan, kita pun tidur banyak, tak banyaklah membaca Quran, tak banyak bersigir, tak nak pergi masjid, ngantuk, tak bangun tahajud dan sebagainya. Maka kita, kita kena tengok keseluruhan cara-cara Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan makanannya. Dan cara makanannya, sunnahnya apa dia lakukan, dan sebagainya. Dan apa kita nak buat kalau kita ada harta yang haram. Sekiranya kita ada harta yang syubaha. Dan kita tak tahu pun harta ini daripada siapa. Asal usulnya daripada siapa. Kita pun tak tahu. Dan kita dah terambil dah. Apa yang nak lakukan? kita kena elakkan daripada harta tersebut kerana ini bukan harta kita yang kita boleh lakukan adalah berinfak kepada anak-anak yatim kepada orang miskin dengan niat infak tetapi kita tidak dapat pahala yang dapat pahalanya adalah yang empunya harta tersebut kita lakukan infak ini kepada orang-orang anak yatim dan kepada orang-orang miskin ini bukannya itu namakan sedekah. Sedekah itu daripada harta kita sendiri yang halal. Tetapi kalau bukan harta kita, bukan milik kita, kita tak nak pegang, kita nak elakkan daripada harta tersebut, kita kasih orang-orang miskin. Kalau kita tahu siapa pemiliknya, kita kasih balik. Itu hak mereka. Kalau kita tak tahu asal, asal siapa pemiliknya, maka kita berikan kepada fakir miskin dan kasih majlis dan sebagainya. Mana-mana yang baik kita kita rasa itu baik, kita lakukan. Tetapi ini bukan namanya sedekah. Ini hanya nak infak. Kerana sedekah itu dapat ampuskan dosa-dosa kita. Tetapi infak ini lain. Ya, kita berikan kerana kita nak elakkan daripada harta-harta yang haram. Ya. Jadi ini syarat yang pertama untuk mendapat mustajab doa, Perkenaan doa daripada Allah Subhanahu wa taala bukan hanya daripada ibadah tetapi daripada segi pendapatan kita. Daripada harta-harta kita. Adakah kehidupan kita ini ada tak masa-masanya kita mengambil harta orang, mengambil duit-duit orang, mengambil ataupun merosakkan harta-harta orang. Kemudian kita tidak menggantikannya. Ada tak kita mengambil hak orang dan tidak mem, tak, tidak pulangkannya. Jadi semua itu kita harus ambil tahu dan pentingkan kerana itu ada kaitan dengan mustajabud doa eh sijabahnya doa daripada Allah Subhanahu wa taala sekiranya ada pendapatan yang syubha kita sedekahkan ataupun kita infakkan fi sabilillah atau kita lakukan zakat zakat itu hanyalah untuk menyucikan harta kita kita tak tahu Mungkin pendapatan kita ini ada yang halal, ada yang kurang halal, wallahu alam. Maka adanya zakat untuk kita sucikan harta. Jadi setiap daripada harta itu kita sucikan. Eh daripada harta itu kita pastikan dia adalah sumber yang halal dan yang baik. Maka barulah dapat eh keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, mendapat keberkatan Allah Subhanahu wa taala. Ya mungkin pendapatan itu tidak banyak tetapi keberkatan Allah Subhanahu Taala kepada kita itu begitu banyak kita rasa tenang. Ya orang-orang yang mengambil harta orang ini ada harta-harta yang haram kehidupannya tidak akan tenang tidak akan rasa cukup perlukan ini perlukan itu orang-orang yang menggunakan uh, Contohnya orang yang menggunakan bomoh untuk dapatkan keuntungan gunakan bomoh untuk hapuskan ataupun rugikan yang lain maka adakah harta-harta itu dihalalkan Allah Subhanahu Wa Taala adakah harta-harta itu kita gunakan untuk memberi Makanan dan minuman kepada keluarga kita, adakah ini satu perkara yang baik? Kerana Allah Taala itu maha baik dan tidak tidak terima kecuali yang baik. Maka memang susah. Eh, memang di dunia ini ada macam-macam cara untuk dapat duit yang banyak, tetapi duit yang halal itu memanglah sukar. Duit yang halal itu memang nampak tak banyak. Tetapi ya, duit yang halal yang sedikit itulah yang akan berkati kehidupan kita. Yang rasa cukup dalam kehidupan kita. Apa-apa kita inginkan semua rasa cukup. Keluarga baik, keluarga sihat, keluarganya semua sayangkan kita. Kadang-kadang ya, keluarga kita itu ya, banyak pergaduhan, banyak masalahnya. Kadang-kadang ya, datang daripada pendapatan kita daripada pendapatan yang haram yang kita berikan makanan kepada mereka daripada pakaian-pakaian yang kita belikan daripada pendapatan yang haram daripada harta yang haram kerana Allah taala tahu antara daripada harta-harta tersebut itu adalah hak-hak orang hak orang lain bagaimana Allah akan memberikan ketenangan kalau kita mengambil hak orang lain Ya, jadi kita kena uh, tengok balik harta-harta kita agar setiap daripada pendapatan kita itu datang daripada sumber yang halal. Dan Allah Taala dalam hadis ini mengatakan Dia perintah kepada orang-orang yang beriman sama perintah yang disampaikan kepada nabi kerana Allah Taala perintahkan kepada nabi dalam firman-Nya wahai rasul-rasul makanlah dari makanan yang baik dan kerjakanlah amal yang soleh. Sama juga kepada orang yang beriman. Allah katakan dalam Quran juga wahai orang-orang yang beriman makanlah dari makanan yang baik yang telah kami anugerahkan kepada kamu. Ya jadi yang diperintahkan kepada nabi dan rasul sama juga diperintahkan kepada kepada orang-orang yang beriman umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka ini adalah satu tuntutan agama untuk makan yang halal yang pastikan ini halal tidak ada syubhahnya maka akan diberkati kehidupan kita ya akan diperkenankan doa-doa kita akan diterima segala amal soleh kita akan diampunkan segala dosa-dosa kita. Ya Nabi SAW katakan atib mata'amak takun mustajab dua Baikilah makananmu, halalkanlah makananmu, sucikanlah hati makananmu, maka doa kamu akan diperkenankan Allah Taala. Kemudian dalam hadis ini beliau menceritakan seorang lelaki yang melakukan perjalanan jauh yang dalam dalam keadaan susah tubuhnya diliputi dengan debu yakni kotorlah lagi kusut masai rambutnya dia menadah tangannya ke langit dan berdoa ya rabbi ya rabbi dia doa sana dia doa sini kepada Allah untuk tunaikan hajatnya dia kabulkan doa ini kabulkan doa ini kerana dalam kesusahan dalam dalam tidak ada maksudnya dia tengah stres dan depres dan tidak ada uh, tujuannya tetapi apabila berdoa lihatlah kepada keadaannya akan tetapi makanannya daripada sumber yang haram ataupun makanannya haram minumannya haram dan ia diberi makanan dengan yang haram bagaimanakah mungkin doanya dimakbulkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi daripada daripada hadis, hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam nakkan kita hati-hati daripada makanan kita juga. Kurangkan makanan kita lebih baik daripada kita makan banyak kerana kita tidak tahu makanan ini siapa yang masak. Dari mana ia datang. Adakah sumber daripada yang yang syubaha ataupun tidak. Jadi lebih sikit makanan kita makan. Lebih banyak berkat yang kita dapat insya Allah daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala alam bisawab. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم العصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وكسيهم i